Hari ni kita broadcast daripada luar, broadcast lah sangat. Salam Jumaat semua. So, hari ni hujung minggu. Syurah ingat apa sing tasik ni. Satu, dua round. Jalan pelan-pelan, keluarkan peluh. Malam tadi Cik Rod seperti biasalah, kalau dah hujung-hujung minggu ni ada tetamu. Becky datang, just nak lipat-lipat aja, tak nak makan sangat. So Cik Rod pun cakap kat dia, okeylah I jamu you cekodok. Cekodok ni, cekodok istimewa ya, sebab resepi dia memang original daripada arwah mak Cik Rod. Cik Rod memang tak pernah jumpa cekodok ni kat mana-mana. Simple je bahan-bahan dia, tapi rasa dia memang adiktif, memang sedap. So besar jugalah tasik ni, tak kena pusing sekejap lagi. Alhamdulillah dah 12 tahun Cik Rod duduk kat area ni. Building lain-lain lah, tapi still area ni juga. Walaupun dah masuk musim panas ni, keliling dia redup. So time-time bila redup macam ni bolehlah jalan-jalan. Oh, tak panas sangat nak jalan susah. Okeylah Cik Rod nak start jalan sekarang, so you all boleh tengoklah video seterusnya. And cuba tau, memang adiktif. Salam you all, selamat berhujung minggu. Malam ni Cik Rod ada tetamu. So tetamu tu tetamu misterius. Cuba perkenalkan diri sikit Cik, tetamu kita. Saya adalah seorang yang pemalu. Pigilah. Saya tak sukalah tunjuk buka saya kat kamera. Tapi semua orang tahulah siapa dia ya. Becky ada kat rumah saya malam alamak ni. Alamak, kita cakap nama saya mesti orang tahu. Hai. So, kita tak nak makan heavy-heavy malam ni. Nak chill-chill, nak snack-snack je. So, Cik Ron nak buatkan dia cucur. Cekodok. Cekodok ni nama dia cekodok kentang eh. Ini resepi mak Cik Ron punya. Mak. Arwah mak punya. Bukan mak cik. Arwah mak. Arwah mak aja. Cekodok paling sedap lah di alam semesta. So, dia punya bahan-bahan eh. Tepung. Tepung biasa, tepung gandum biasa. Ni kita nak buat sikit je, buatlah dalam 2 cawan. Lepas tu kentang. Pelik sikit kan, cekodok ada kentang. Kentang ni potong dadu-dadu. Kecil-kecil. Kira-kira besar-besar ni lah kalau tunjuk ratio dengan tangan lah. Besar-besar tu. Ha. Lepas tu, bawang besar. Hiris-hiris macam tu. And then segenggam ni sebenarnya nak tayang lesung baru beli kat IKEA. Segenggam nak juga tambah lain tu. Ish. Segenggam ikan bilis. Lepas tu ni cili cili merah biasa tu, just blender aje. Satu garam and then air. Ni just semua sekali bahan-bahan ni. Lepas tu kalau you all ada benda lain nak tambah, boleh. Nak tambah daun bawang ke, nak tambah daun sup ke, daun ketumbar ke, suka hati. Tapi basically ni aja yang diperlukan nak buat cekodok ni. Okay, lepas ni kita sambung kaedah nak buat dia. Oh, seksi. Lesung batu baru ku ini. Nampak? Gagah Cik Rod pergi ke IKEA mencari lesung ya. Pergi cari, cantik sangat rupa kejadian dia. Okay, lain sikit tau cara buat cekodok ni. So, sekarang ni kita gorengkan dulu benda-benda yang nak masuk kat dalam tepung. Okay, kita layukan bawang besar ni. Tak payah sampai garing, layukan aja. Okay, sekarang kita tengok bila dia dah siap. Becky ni over tau. So ni lah dia, layukan aja. Tapi layu, baru layu macam ni pun bau dia dah sedap eh. So agaknya mak Cik Rod dulu dia buat layu-layu ni sebab dia nak bagi wangi lah kot. Tapi dia selalu cakap layukan aja, tak payah garing-garing. So that's the bawang. Okay, seterusnya yang kentang potong cube tu pun kita layukan juga. Tak payah empuk sangat, just layu. Just wilted. Nanti Cik Rod tunjuk macam mana rupa dia. Supaya nanti dia tak adalah macam mentah kan, sebab ni nak masuk kat dalam tepung. Lepas tu nak goreng as cekodok. So bagi dia macam separuh masak lah before kita goreng dia as cekodok. Kalau tak nanti dia macam keras kan. So ni nak menjamin keempukan dia lah. So layukan aja dulu. Dan dah siap Cik Rod tunjuk macam mana rupa dia. Adik-adik semua macam ni lah rupanya.
kentang yang Cik Rok dah layu kan tu. So dia macam separuh masak lah eh. Lepas ni kita nak suruh Becky tolong bancuhkan. Dengar tak Becky? Tolong bancuhkan cekodok. Sekian. Oh. Okay. Cik Becky, apa yang... Ya, Cik Rodi. Apa yang boleh saya membantu? Gedilah. Okay, Cik Becky, silalah. Apa yang Cik Becky perlu okay. lakukan sekarang? Ni bawang merah yang layu. Yes. Kita masukkan dulu. Layu. Layu sebelum berkembang. Dia bawang kampung. Okay, yang bising tu Ozi, abaikan dia. Dia memang dengki. Lepas tu kita masukkan kentang yang dah... ni kena empuk ke? Ni tak payah empuk. Ni separuh empuk aje. Separuh empuk. Okay. Separuh masak lah kira. Tapi kalau tu jangan membasi. Tu saya nak bagi Ozi sebenarnya. Kanak-kanak Afrika. Okay, cili ni ikut suka. Berapa banyak, berapa pedas you nak. Yes. Macam sorry guys. I suka pedas. I like things to be hot and spicy macam I. Sekian. Terima kasih. And then Min juga? Yeah. Lagi sekali lesung seksi dari Ikea. So, ikan bilis tadi tak kita tahan. Dah... Guys, Ikea je weh. Tapi dia tu kan. So, ikan bilis tadi kita tumbuk kasar. Kasar ke halus ke ikut sukalah. So, lepas tu kita gaul. Lepas tu nanti boleh taruh air and you know, just agak-agak dia punya kepekatan tu. So kalau masa gaul ni, kentang tu kena macam kemikkan ke? Jangan kemikkan, biar jangan. Dia. Okay. Jangan. So you nak dia macam in cubes lah ya? Yes. Okay. Selain daripada bahan-bahan yang kita masukkan tadi, you all lagi nak masukkan apa benda lain? Nak masukkan whatever dekat dalam peti ais pun kat dalam ni boleh ya? Tapi ini basic lah, basic dia. So yang ni perlu lada dengan garam tak? Tu yes, kena taruh tu. Tak payahlah ada. Just taruh garam dengan taruh air. Okay. Okay so, lah. Sekarang campur air? Campur air. Okay. Cakap bismillah cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Patutnya dia mula tadi baca bismillah. Bolehlah bantai. Bagus okay. Adik-adik saya semua ingat kat Tuhan sebelum masak. Itulah. Kita kena selalu ingatkan Tuhan sebelum anything else. Betul. Eh, lapannya tengok. Baru tengok pancuan. Masuk je Becky sekejap. I tuangkan untuk okay. you. Tuangkanlah, pastakanlah saya. I mean, bawa pastakan ni. Bukan saya, ya? Jangan risau sebab kalau dia tercair, boleh tambah tepung lagi. Ya. Yeah. You can never go wrong lah yang ni. So bancuhlah sampai rupanya jadi macam itu ha. Nak elok, tengok texture dia, tengok. Boleh elok, boleh sudu masuk dalam kuali kan, masuk dalam minyak panas. Kalau rasa-rasa agak lembik tu, tambah aja tepung lagi sikit. Itu aja. Okey, sekarang mari kita menggoreng. Okey. So sekarang ni I nak masukkan this batter. Biasanya I guna sudu besar. I pun sama. Sebagai measurement lah. Tadi ni dah taruh garam semua ya? Ya. Okey. Macam tu. Ini dia. Yang lemah lembut. Ini memang orang besar tuan sangka. Becky, I tahu you memang tak sopan santun sebenarnya. Janganlah fitnah I. Tak baik tau. Ya, dia sopan santun. Sopan santun makcik. Makcik pula. Makcik ke kakak eh? I panggil mak you kakak ke makcik ya? Mak I? Mak I adik. Ya. Yeah. Cucu. Oh, ya kan? Ani tak sedar diri. Ani mau bayi-bayi mak you pun. Mak you mau apa? Taklah, lebih tu dari you please. Ya kan? Lebih-lebih tahu. Okay. I tak nak letak banyak sangat nanti lambat masak. Ya, betul Rodi. Thank you for finishing my sentence. Okay, sekejap lagi kita tengok bila dia dah masak. Dah siap. Dinner kita malam ni ya. Yang Cik Becky. Ya. Malam-malam makan cekodok je lah. Gitulah orang bujang. So goreng lah segaring mana you all nak. Kita orang lagi garing, lagi banyak unjuran-unjuran tu lagi sedap.
Cubalah ya. Memang syok. It's been a while since I've seen my friend. This is my friend Denise. She's from the US. We have not met. She's my beach friend. Yeah. We met at the beach. We met on the beach. See, we social like, what, distancing and keeping safe. Yeah, was it 4 years ago we met on the beach? 4 years ago. Yeah, 4 years ago. On this very beach. Yeah. So happy to meet her today. I know, it's been a while. I know. Oh my gosh.